salah tu nak masuk kanan ni dengan tebing tinggi. Keluar dia tu dah ngam, laluan masuk tak ngam. Thank you.
Alhamdulillah, selamat turunkan. Eskalator ni dia semput. Macam mana aku naik kan ha? Kemarin macam tu lah dia semput. Jadi nampak ha? Jalan pun tergege. Ni kalau dia dah panas ke dia dah tersumbat aku tak pasti. Terus dia mati enjin. Tadi nak try full throttle, tak boleh. Kena naikkan sikit je minyak dia. Apa pun dah selamat diturunkan. Aku nak kemas barang sekejap. Berjumpa lagi di lain siaran. Terima kasih menonton. Assalamualaikum.